Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Irsyad bin Mu'ammar Isyam A176119 uh, 176109 uh, Pada hari ini saya akan membuat um, pembentangan uh, soalan 8 yang bertajuk sejauh manakah dasar ekonomi baru mengatasi legasi ekonomi kolonial okay, Baiklah, kandungan uh, pembentangan ini terbahagi kepada 5 iaitu pengenalan, dasar ekonomi kolonial kesan ekonomi kolonial, pelaksanaan dan kesan uh, DEB serta kesimpulan okay, Baiklah, pada bahagian pengenalan Kolonialisme yang dijalankan oleh British di Tanah Melayu memberikan kesan yang mendalam terhadap politik, ekonomi dan sosial masyarakat di Tanah Melayu. Hal ini dikatakan demikian kerana pelbagai perubahan yang telah dilakukan oleh pihak kolonial sepanjang keberadaan mereka di Tanah Melayu. Terdapat dua proses pengertian umum mengenai kolonialisme. Maksud yang pertama ialah proses sebuah kuasa mendapatkan kawasan baru melalui penaklukan dan perhijraan. Manakala maksud yang kedua ialah perpindahan suatu kuasa ke kawasan yang masih belum diterokai atau didiami oleh orang lain. Uh, Selanjutnya, beberapa perubahan yang telah dilakukan oleh pihak uh, kolonial sepanjang keberadaan mereka di tanah Melayu. Perubahan yang dimaksudkan adalah melalui pengenalan dasar-dasar ekonomi baru seperti dasar bebas cukai, dasar ekonomi imperial dan dasar mercantilism. Pelaksanaan dasar-dasar ini bukan sahaja berjaya merancangkan perkembangan ekonomi di tanah Melayu. Malah, pelaksanaan dasar ini juga telah meninggalkan kesan terhadap perkembangan masyarakat khususnya masyarakat tempatan. Sebab itu, dasar ekonomi baru diperkenalkan oleh kerajaan bagi mengatasi masalah yang timbul kesan daripada legasi ekonomi kolonial. Seterusnya, bahagian 2.0, globalisasi yang berlaku menyebabkan wujudnya perkembangan yang begitu besar dalam aspek sains dan teknologi perindustrian. Melalui perkembangan ini, negara-negara Eropah sudah mampu untuk meningkatkan hasil pengeluaran mereka. Sebahagian dengan itu, berlakunya peningkatan melibatkan permintaan terhadap sumber-sumber bahan mentah di Eropah dan Amerika Utara. Melihat pada keadaan ini, pihak dunia perlu mengatur langkah dalam usaha mereka memastikan kepentingan ekonomi terjaga. Disebabkan itu, mereka telah melaksanakan beberapa perubahan di dalam di sepanjang mereka berada di tanah Melayu. Antara perubahan yang dilakukan ialah dengan pengenalan dasar bebas cukai. Dasar bebas cukai merupakan antara langkah awal pihak kolonial untuk membangunkan ekonomi jajahan mereka. Perasaan dasar ini dapat dilihat di negeri-negeri selat. Tujuan utama dasar ini dilakukan adalah untuk merancangkan lagi perkembangan ekonomi negeri, -negeri selat. Perasaan dasar ini pada peringkat awal sememangnya telah berjaya memberikan impak positif kerana telah berjaya mengembangkan perdagangan interport di negeri-negeri selat. Bukan setakat itu saja, perasaan dasar ini juga telah berjaya meningkatkan hasil import dan eksport negeri selat. Aa, pelaksanaan dasar perdagangan bebas juga telah menjadi fa antara faktor utama yang membawa kepada kebangkitan Singapura sebagai pelabuhan interport utama. Uh, seterusnya ialah dasar ekonomi imperial. Aa, pihak British juga telah melaksanakan dasar ekonomi imperial di kawasan jajahan takluknya. Tujuan dasar ini diperkenalkan adalah untuk mengatasi masalah ekonomi yang timbul disebabkan oleh pelibatan British dalam Perang duni Dunia Pertama. Dasar ini dilakukan dengan cara mendapatkan kerjasama daripada kerajaan kolonial dalam empayanya. melalui dasar ini, pihak British bersetuju untuk memberikan bantuan kewangan bagi tujuan pembangunan imperial. Mereka juga bersetuju untuk menyediakan kemudahan-kemudahan lain seperti infrastruktur, infrastruktur komunikasi, bekalan kuasa elektrik, kemudahan air serta pengairan dan sadirat. Antara akta yang dibentuk dalam dasar ekonomi imperial ialah Akta Pembangunan Kolonial. Akta ini telah diperkenalkan pada tahun 1929 dan dilaksanakan di negeri-negeri Melayu -negeri Sekutu. Tujuan utama akta ini diperkenalkan adalah untuk mempercepatkan pembangunan sumber ekonomi di tanah jajahan mahkota. Dalam pada itu, pelaksanaan akta ini, akta pembangunan kolonial juga mempunyai matlamat yang lain. Pelaksanaan akta ini juga bertujuan untuk mengatasi masalah kejatuhan permintaan terhadap komoditi utama kolonial selepas perang. Uh, seterusnya ialah dasar mercantilism uh, selain daripada uh, pihak British juga telah melaksanakan dasar mercantilism ketika berada di tanah Melayu dasar mercantilism adalah antara sistem ekonomi yang digunakan di Eropah bermula daripada abad ke-16 hingga abad ke-18 dari dasar ini pihak kerajaan memainkan peranan penting dalam pelaksanaan dasar mercantilism dasar ini bergantung kepada campur tangan pihak kerajaan yang sistematik dalam bidang ekonomi tujuan dasar ini dijalankan adalah untuk memelihara kepentingan ekonomi negara dengan cara merangsang permintaan untuk pembuatan domestik dan perkhidmatan komersial. Uh, pengenalan dasar ini juga merupakan satu usaha pengukuhan kebergantungan Britain selaku negara induk terhadap tanah jajahan bagi mendapatkan sumber bahan mentah uh, untuk memenuhi keperluan sektor perindustrian. Melalui pengenalan dasar ini, ia memberikan peluang kepada para pedagang untuk mengimport dan mengeksport barangan dari tanah jajahan dengan kadar cukai kastam yang rendah ataupun dikecuali daripada membayar cukai tersebut. Secara tidak langsung, dasar ini dapat menggalakkan lagi perkembangan ekonomi di tanah Melayu 2.4 pertanian komersial dalam pada, pada itu pihak British juga telah memperkenalkan tanaman komersial di tanah Melayu pengenalan tanaman pertanian komersial ini telah mula dilaksanakan oleh pihak kolonial beberapa tahun 1780-an sejak daripada itu pihak kolonial telah mula untuk meluaskan tanaman komersial di tanah Melayu antara tanaman komersial awal yang diusahakan oleh British ialah tanaman lada hitam pada tahun 1798 sebanyak setengah juta pokok lada telah ditanam di Pulau Pinang yang meliputi kira-kira 700 ekar. Uh, selain daripada lada hitam terdapat juga tanaman komersial lain yang diusahakan oleh British di Tanah Melayu antaranya ialah gambir, buah pala, bunga cengkeh, tebu dan getah. Tujuan utama tanaman komersial ini dilaksanakan oleh pihak British adalah untuk menampung perbelanjaan pentadbiran mereka. Apabila sebuah tanaman itu mengalami kemusatan permintaan di pasaran dunia, mereka akan menukar kepada tanaman lain untuk diusahakan sebagai contoh pada tahun 1840-an berlakunya kemerosotan dalam permintaan terhadap penanaman bunga cengkeh dan tentang itu uh, pihak British telah menggantikan tanaman tersebut dengan penanaman buah pala yang lebih menguntungkan Seterusnya, pada bahagian ini saya akan menerangkan tentang kesan ekonomi kolonial. Dasar-dasar ekonomi yang dilaksanakan oleh pihak kolonial bukan sahaja memberikan kesan terhadap perkembangan ekonomi mereka. Malah pengelolaan dasar-dasar baru tersebut turut memberikan kesan yang signifikan terhadap masyarakat tempatan khususnya orang Melayu. Kesan-kesan ini dapat dilihat melalui tiga bentuk iaitu perubahan penduduk, peningkatan modal sosial dan perubahan dalam sifat aktiviti ekonomi. pihak British telah mengembangkan ekonomi tanah Melayu dan mengeksploitasi semua sumber yang ada untuk kepentingan mereka. Keadaan ini juga membolehkan British meningkatkan lagi pendapatan bagi menampung perbelanjaan kerajaan. Selain itu, sistem ekonomi kolonial telah menyebabkan berlakunya perubahan dalam sistem ekonomi masyarakat tempatan. Sebelum kedatangan pihak kolonial, masyarakat Melayu menjalankan kegiatan secara serdiri dengan berasaskan aktiviti pertanian. Masyarakat Melayu juga bergiat aktif dengan kegiatan perdagangan di perairan Nusantara. Uh, pihak kolonial telah memperkenalkan sistem ekonomi eksport dan komersial uh, setelah ketibaan mereka di tanah Melayu Pengen Pengenalan ini menyebabkan masyarakat Melayu terpaksa meninggalkan ekonomi tradisional uh, sementara itu, legasi ekonomi kolonial turut memberikan kesan terhadap kedudukan ekonomi masyarakat Melayu masyarakat Melayu juga telah berdepan masalah kemiskinan berikutan oleh legasi ekonomi kolonial masalah kemiskinan ini berlaku disebabkan oleh kemasukan buruh-buruh asing buruh-buruh ini kemudiannya telah ditugaskan untuk bekerja dalam sektor-sektor perlombongan dan perladangan masalah kemiskinan ini juga berlaku kerana masyarakat Melayu kurang diberikan pendedahan untuk terlibat dalam sektor ekonomi baharu oleh pihak kolonial Situasi ini menyebabkan masyarakat Melayu Tidak dapat meningkatkan taraf hidup mereka Dan menjuruskan mereka dalam lembah kemiskinan Legasi ekonomi kolonial juga telah menyebabkan Berlakunya perubahan dalam komposisi penduduk Perubahan ini berlaku disebabkan oleh Tindakan kolonial yang membawa masuk buruh-buruh -buru Daripada luar Migrasi penduduk dari China Turut mempengaruhi, mempengaruhi perubahan, perubahan komposisi ini Aa, Menjelang tahun 1931 Sehingga tahun 1941 jumlah penduduk India dan China telah mula mengatasi bidang penduduk Melayu itu sebanyak 60% perubahan ini menyebabkan masyarakat Melayu terpaksa bersaing dengan buruh-buruh asing untuk mendapatkan pekerjaan di tanah mereka sendiri seterusnya pada bahagian 4.0 uh, saya akan menerangkan tentang pelaksanaan dan kesan dasar ekonomi baru di IB Penjajahan British di Tanah Melayu sememangnya telah memberikan kesan terhadap ekonomi masyarakat khususnya orang Melayu. Walaupun tanah Melayu berjaya mencapai kemerdekaan namun kesan daripada dasar-dasar ekonomi yang diperkenalkan masih lagi menghantui masyarakat khususnya orang Melayu. Berikutan daripada itu, pihak kerajaan telah mengatur langkah untuk mengatasi masalah-masalah tersebut dengan memperkenalkan dasar ekonomi baru. Dasar ekonomi, dasar ekonomi baru telah diperkenalkan oleh Tun Abdul Razak pada tahun 1970. Terdapat dua objektif utama pengenalan dasar ini iaitu untuk membasmi kemiskinan dan melaksanakan penyusunan semula masyarakat bagi menghapuskan pengenalan Uh, Kau mengikut fungsi-fungsi ekonomi uh, Terdapat beberapa kesan yang akan saya terangkan uh, Persan DB nyata telah memberikan kesan yang positif terhadap perkembangan ekonomi negara Strategi yang dilaksanakan melalui DB nyata telah membuahkan hasil apabila kadar kemiskinan berjaya dikurangkan dari tahun ke tahun Menurut laporan RMK4 dan RMK5, uh, berlakunya penurunan terhadap anggaran ke kemiskinan secara langsung dari 49.3% pada tahun 1970 kepada 29.2% pada tahun 1990. 1980, anggaran ke kemiskinan secara langsung terus menunjukkan penurunan dari tahun dari 29.2% kepada 18.4% pada tahun 1948. Perkembangan ini bertepatan dengan matlamat pelan rangka perspektif OPP yang menyatakan bahawa tahap kemiskinan rasmi harus dikurangkan daripada 49% kepada, pada tahun 1969 kepada 16% menjelang tahun 1990 Lalu penurunan uh, ini juga Ia membuktikan bahawa D.E.B. telah berjaya Mengurangkan kesan legasi ekonomi Yang menimpa masyarakat tempatan uh, Perasaan D.E.B. juga Telah memberikan kesan Terhadap jurang pendapatan antara kaum Dalam tempoh 1979 sehingga tahun 1984 purata pendapatan isi rumah Bagi Ibu Putera telah meningkat sebanyak 5.6% Peningkatan ini merupakan petanda yang positif buat kaum bumi putera. Pada masa yang sama, DEB juga berjaya meningkatkan jumlah bumi putera dalam kegiatan ekonomi bundan. Peningkatan ini didorong oleh galakan dan inisiatif yang disediakan oleh kerajaan. Pada tahun 1971, jumlah peminjam dan pendahuluan adalah sekitar 5% sahaja. Namun menjelang tahun 1980, jumlah ini telah meningkat kepada 20.6% peningkatan ini aa, merupakan satu peningkatan yang baik dan ia menunjukkan bahawa senyawa golongan Buri Putera telah mula untuk mencuburi bidang ekonomi yang lebih menguntungkan aa, Ianya juga menunjukkan bahawa senyawa pelaksanaan D.E.B. telah mendatangkan hasil yang positif, segaligus mengatasi kesan legasi ekonomi kolonial Baiklah kesimpulannya aa, secara keseluruhan kedatangan pihak kolonial ke tanah Melayu telah memberikan kesan yang begitu mendalam bukan sahaja dalam aspek politik dan sosial malah kehadiran pihak kolonial juga telah memperi perkembangan ekonomi masyarakat Pengenalan dasar-dasar ekonomi dilaksanakan oleh pihak kolonial sejurus menguasai negeri selat telah menjadi faktor kepada terbentuknya perubahan dalam pembangunan ekonomi tempatan Dasar-dasar ekonomi seperti perdagangan bebas dan dasar mercantilism mendorong kepada pengenalan kepada sumber pendapatan yang baru Perlaksanaan di merupakan jawapan kerajaan terhadap masalah ekonomi yang melanda masyarakat Melayu pasca kemerdekaan. Matlamat dasar ini adalah untuk menangani masalah-masalah yang timbul kesan daripada legasi ekonomi kolonial. Hasil penelitian yang dibuat dapat disimpulkan bahawa DEB telah berjaya mengurangkan legasi ekonomi yang ditinggalkan oleh pihak kolonial. Hal ini dikatakan demikian kerana pelbagai perubahan yang positif berjaya dicapai sejak DEB dilaksanakan. Pengurangan kadar kemiskinan dan peningkatan jumlah pendapatan merupakan antara bukti yang menunjukkan bahawa DEB telah berjaya mengatasi legasi ekonomi kolonial. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.